serindit di atas permatang merbah berkicau di hujung muara. Pemanis kata selamat datang, awal bismillah pembuka bicara. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrabbilalamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya iwal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Melakaku maju jaya, rakyat bahagia menggamit dunia. Salam Jabatan Pendidikan Negeri Melaka, pendidikan berkualiti, insan terdidik, negara sejahtera. Hashtag JPN Melaka, jenama kerajaan nombor 1. Yang diraikan Puan Hajah Hatinah binti Yaakob, Pengetua SMKA Sultan Muhammad. Yang berbahagia Pengarah Bahagian Pendidikan Islam Tuan Haji Hasanuddin bin Abdul Hamid, Timbalan Pengarah Pendidikan Sektor Pengurusan Sekolah Yang Berusaha Tuan Haji Karim bin Tumin, Ketua Sektor Pendidikan Islam Jabatan Pendidikan Negeri Melaka Yang Berusaha Tuan Haji Ahmad Hamizi bin Abu Hassan, Yang Dipertua PIBG SMKA Sultan Muhammad Yang Berhormat Dato' Amzah bin Usman, GPK Pentadbiran Tuan Haji Ibrahim bin Matno, GPK HAM Encik Hazman bin Hamzah, GPK Co-Curriculum Puan Zaitun binti Ismail, GPK Dikatan 6 Puan Hajah Nur Imani binti Matnor, Barisan Guru Kanan Mata Pelajaran, sahabat-sahabat guru serta anak-anak pelajar yang dikasihi sekalian. Bersyukur kita kehadir Allah kerana dengan rahmat dan izinnya dapat kita berkumpul di medium ini bagi menjayakan Majlis Sekalung Budi Sentuhan Abadi sempena persaraan Bunda Pengetua Puan Hajah Hatinah binti Yaakob. Menadah tangan tanda kerendahan, lafaz bismillah memperkukuh tautan, doa dipohon penuh pengharapan agar majlis mendapat keberkatan. Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa ashabi ajma'in Ya Rahman, Ya Aziz, Ya Ghaffar Pada saat dan detik yang bersejarah ini Kami menghulurkan tangan pengharapan Memohon ihsan dan rahmatmu Agar engkau anugerahkan kesejahteraan Taufik dan hidayah Juga kesabaran, ketabahan dan kekuatan kepada bunda pengetua kami Hajah Hatinah binti Yaakob yang akan bersara, menamatkan perkhidmatannya sebagai seorang pengetua. Moga baginya selepas bersara nanti, kehidupan yang penuh gembira, ceria dan bahagia. Serta dikurniakan dengan kesihatan, kesejahteraan, ketenteraman dan ketenangan. Allahumma ya munzilar rahmah, ya Allah ya Tuhan kami. Kurniakanlah kepadanya dengan ganjaran. Syafaat dan keridhaan atas segala jasa dan pengorbanan yang telah beliau curahkan sepanjang bergelar sebagai seorang guru. Kau limpahkanlah rahmat dan berkahmu sebagai ganjaran kepada semangat juang yang tidak pernah mengenal erti putus asa di dalam memikul tanggungjawab sebagai pendidik, pemimpin dan ibu yang sentiasa berusaha menyumbang tenaga, idea dan kepakaran. Demi kecemerlangan anak bangsa, mudah-mudahan segala jasa, pengorbanan dan semangat beliau menjadi pendorong untuk kami meneruskan perjuangan sebagai seorang insan pendidik. Ya Zal Jalali wal Ikram, Ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah pertemuan ini sebagai pertemuan yang dirahmati. Jadikanlah perpisahan ini sebagai perpisahan yang diberkati. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la taj'al lahumma fina wa la ma'ana. ولا من يسبعنا شقيا ولا مطرودا ولا مهروما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذي خلق من نفس واحدة
Allah sekalian, sudah biasa kita dengari patah tumbuh hilang berganti, namun tak sama dengan yang ini, tak mungkin ada galang ganti. Sememangnya sukar bagi kita menghadapi saat perpisahan yang menjelang tiba, lebih-lebih lagi tatkala berlakunya perintah kawalan pergerakan beserta total lockdown yang berkuat kuasa sehingga hari ini. Mujur kiranya dengan teknologi dan inovasi yang ada hari ini, dapatlah kita masih bersama-sama menjalankan majlis perpisahan sempena persaraan bonda yang kita sayangi. Semoga kemeriahan dan kelancaran majlis secara atas talian ini dapat juga menyampaikan rasa kasih, rasa sayang dan penghargaan kami kepada bonda, seterusnya meninggalkan memori yang indah untuk ingatan bonda selama mungkin selepas persaraan beliau. Para hadirin penonton yang dikasihi sekalian, sebarang ucapan kepada bonda pengetua bolehlah ditulis di ruangan komen yang ada di bawah siaran langsung ini. Para penonton juga boleh menulis di Facebook, Twitter dan Instagram rasmi sekolah. Bersama kita meriahkan majlis dengan komen-komen murni, kata-kata yang indah dan menggembirakan untuk tatapan semua, terutamanya untuk kenangan bonda pengetua kita. Kita teruskan majlis persaraan ini dengan kompilasi video yang telah disediakan oleh pasukan Multimedia SMKA Sultan Muhammad. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang diraikan Puan Haji Hatina binti Yaakob, yang berusaha Tuan Haji Ibrahim bin Maknoh, Guru Penolong Kanan Pentadbiran, Tuan Haji Azman bin Hamzah, Guru Penolong Kanan Hal Ehwal Murid, Puan Zaitun binti Ismail, Guru Penolong Kanan Core Curriculum, Puan Hajah Nur Imani binti Maknoh, Guru Penolong Kanan Tingkatan 6, Barisan Pentadbiran, Guru Cemerlang, Guru-guru, sahabat seperjuangan STPM, serta warga sekolah sekalian. Bersyukur saya kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah izinnya dapat kita bersama-sama berkumpul dalam majlis persaraan Puan Hajah Hatina binti Yaakob, Pengetua Cemerlang
pemimpin hebat, mu'alim berilmu di sekolah menengah kebangsaan agama Sultan Muhammad Melaka. Terlebih dahulu, ingin saya merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada pengurusan majlis kerana telah beri peluang kepada saya untuk menitipkan beberapa perkataan pada pagi ini. Sukacita dimaklumkan bahawa saya mewakili anak didik SMK Sultan Muhammad ingin menyatakan rasa kehilangan atas kehadiran bonda pengetua berwibawa ini kelak. Sehubungan dengan itu, saya ingin mengambil kesempatan untuk menyampaikan salam ingatan dari adik-adik dan rakan seangkatan saya untuk mohon maaf atas segala kesilapan sama ada yang tersurat mahupun yang tersirat, dan kami dengan rendah hatinya memohon pada bonda pengetua Puan Hajah Hatina agar mendoakan kecemerlangan kami juga, insya-Allah. Tak tumbuh, tak melata, tak sungguh, orang tak kata. Benar seperti kata pepatah Melayu, patah tumbuh hilang berganti, namun yang hilang akan kekal di hati kami. Orang Melaka menanam padi, bawa jual sampai ke Jawa, kasih bonda tersemat abadi, takkan dilupa selagi bernyawa. Akhir kalam, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Puan Hajah Hatina atas segala jasa dan pengorbanan beliau selama berada di bumi Sultan Muhammad ini. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala terus melimpahkan rahmat perlindungannya dan peliharaan Allah kepada bonda sekeluarga dengan naungan kesihatan dan kesejahteraan yang berpanjangan. Amin. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Yang berbahagia YDP PIBG Dato' Hamzah Osman, Yang Berusaha GBK HAM Tuan Haji Hazman Hamzah, PK Koko Puan Zaitun binti Ismail, Barisan GKMP, Barisan Guru, Kaunselor JK, Majlis Persaraan Puan Hatina binti Yaakob dan sahabat-sahabat AKP yang dikasihi sekalian. Pada kesempatan ini, saya Haji Ibrahim bin Matno, Penolong Kanan Pentadbiran, ingin mengucapkan selamat bersara kepada Puan Hajah Hatina binti Yaakob, Pengetua SMKA Sultan Muhammad yang akan bersara pada hari ini. Pertama-tamanya, marilah kita memanjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah dan kurnianya dapatlah kita bersama-sama di majlis ini. Semoga Allah memberkati majlis kita dengan redha dan hidayahnya. Beginilah rumlah. Sampai masanya kita akan tetap berundur diri, dan begitulah perkhidmatan bonda kita berhenti sebab pencen pilihan. Ibarat berlari telah sampai ke garisan penamat, ibarat kapal telah sampai ke pelabuhan, ibarat mendaki telah sampai ke puncaknya, ibarat berkelana telah sampai ke destinasinya. Semua suka duka dirangkum kemas dalam lipatan kenangan. Tuai padi antara masak, esok jangan layu-layuan. Intai kami antara nampak, esok jangan rindu-rinduan. Pulau Pandan jauh ke tengah, Gunung Daik bercabang tiga. Hancur badan di kandung tanah, budi yang baik dikenang juga. Sesungguhnya seluruh warga Al-Sultan sangat terhutang bundi dan berasa bangga kepada bonda kerana mengambil berat terhadap keharmonian sekolah dan meletakkannya sebagai agenda penting dalam perkhidmatan. Saya juga ingin mengucapkan tahniah dan merakamkan jutaan terima kasih atas kejayaan keputusan SPM 2020 baru-baru ini. Ternyata usaha yang dirancang dan dilaksanakan selama ini benar-benar memberi impak positif, khususnya kepada kejayaan anak-anak SMKA Sultan Muhammad. Semoga Allah anugerahkanlah kita semua kekuatan untuk mengekalkan usaha murni dan suci ini demi kelangsungan dan kesinambungan kejayaan SMKA Sultan Muhammad. Tenang-tenang air laut, sampan kulit
mudik ke Tanjung. Hati terkenang, mulut menyebut, budi baik rasa nak junjung. Akhir kata, Ya Allah, jadikanlah pertemuan kami ini sebagai pertemuan yang diberkati dan dirahmati. Jadikanlah juga perpisahan kami selepas ini sebagai perpisahan yang Engkau redai, terpelihara daripada mara bahaya dan keburukan. Ajal tak tentu usia, bermunajatlah kepada dia. Moga gembira, tenang dan aman. Dulu, kini dan selamanya. Selamat bersara buat individu yang awesome ini. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang diraikan Puan Pengetua Puan Hajah Hatinah binti Yaakob, yang dihormati rakan-rakan pentadbir, rakan-rakan JKMP, rakan-rakan guru dan yang disayangi anak-anak SMK Sultan Muhammad. Terlebih dahulu saya mewakili warga sekolah khususnya para pendidik merakamkan rasa terharu sempena majlis persaraan Puan Pengetua ini. Kami percaya walaupun amat berat dan menjedihkan, tetapi perpisahan sebenarnya mengajar kita erti keikhlasan dan kedewasaan dalam kehidupan. Justru itu pasti akan mengenang kembali saat-saat ketika bersama dan tetap akan menjadi ingatan sampai bila-bila. Masa berlalu begitu pantas, elok tersarung cincin suasa, tanda ikatan putera dan puteri. Andai ada ruang dan masa, jenguklah kami, bugarkan memori. Pribadi yang lembut, tenang dan penuh pengertian menjadi sanjungan bagi warga asrama SMKA Sultan Muhammad. Kami mengucapkan terima kasih atas bimbingan dan keprihatinan Puan Pengetua khususnya sepanjang tempoh PKP ini. Tanpa ibu bapa, Puan Pengetua sering dilihat bersama anak-anak mengisi masa di asrama. Beliau sentiasa memahami, menyayangi dan amat menghargai warga sekolah. Perwatakan mithali inilah yang menyebabkan Puan Hajah Hatinah binti Yaakob sentiasa mendapat tempat utama di hati. Sempena hari persaraan ini, kami doakan semoga Puan Pengetua diberi kesihatan untuk meluangkan masa beribadah dan berehat bersama-sama keluarga dengan tenang. Terima kasih dan keladi. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Puan Zaitun Binti Ismail, GPK Koku, ingin mengucapkan selamat bersara kepada Bonda Pengetua Puan Hajah Hatinah Binti Yaakob. Saya mengambil kesempatan ini untuk mengungkapkan jutaan terima kasih kepada Bonda Pengetua kerana telah banyak menyumbang jasa dan bakti terhadap kemajuan, perkembangan dan pembangunan sekolah ini. Beliau juga merupakan seorang yang sentiasa mementingkan kualiti pencapaian akademik, sahsiah dan kurikulum. Beliau juga banyak memberi galakan dan sokongan kepada guru-guru dan anak-anak Al-Sultan untuk melibatkan diri dalam aktiviti kurikulum. Impaknya, sekolah kita telah berjaya memperolehi banyak pencapaian dalam bidang kurikulum sehingga ke peringkat kebangsaan dan antarabangsa. Dengan moto 3M, masuk mesti menang. Sesungguhnya kami berasa amat bertuah di bawah pimpinan Bonda Pengetua kerana beliau bukan sahaja penyabar dan penyayang, malah melakukan tugas dengan hati yang tulus serta mementingkan kebajikan semua warga Asultan. Saya akhiri ucapan saya dengan dua rangkap pantun. Berdayun sampan ke tanah semenanjung, nak membeli ikan rotan. Budi dikenang, bakti disanjung, kekal subur dalam ingatan. Panjang sungguh jambatan Pulau Pinang, sempat berhenti di Tanjung Uban.
jasa bonda tetap dikenang. Semoga diberkati dan diredai Tuhan. Sekian, selamat bersara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Arab, ba'idun 'anil 'ain, qaribun minal qalb. Yang bermaksud, pepatah Arab ada mengatakan bahawa apabila jauh di mata, maka akan dekat di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang diraikan Puan Hajah Hatina binti Yaakob, pengetua SMKA Sultan Muhammad yang dikasihi. Saya, Ustazah Nur Imani binti Muhammad Nur, penolong kanan tingkat 6, ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat bersara kepada bonda yang akan bersara pada hujung Jun ini. Bagi pihak warga tingkatan 6, kami ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada bonda atas segala jasa dan pengorbanan yang telah dicurahkan. Kami merasakan kehilangan yang amat besar atas persaraan ini, kerana terlalu banyak kenangan dan pengalaman yang telah bonda kongsikan kepada kami sebagai panduan dan bimbingan supaya kami lebih maju dan positif dalam banyak perkara. Bonda yang kami kenali adalah seorang insan yang sangat cekal, sangat kuat dan tabah dalam mentadbir dan menjalankan amanah. Namun begitu, beliau juga amat disayangi dan disegani oleh semua guru-guru, juga anak-anak di tingkatan 6. Saya secara peribadi mengakui bahawa bonda bukan hanya sebagai seorang ketua, malah seorang mentor dan juga seorang sahabat. Jazakillahu khairan kathiran. Wa akhiran, kami memohon maaf atas segala kekurangan dan kesilapan sepanjang perkenalan ini. Nada'u laki bisihah wal'afiyah. Taqa'ud sa'idun. Wa akhiran, nuhibbuki fillah. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Yang Berbahagia Puan Hajah Hatina Yaakob, Pengetua Sekolah Menengah Agama Sultan Muhammad, Barisan Pentadbir, Guru-guru Kanan Mata Pelajaran, guru-guru, sahabat saya NYDP, Barisan Jawatankuasa PIBG, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Pertamanya, saya ingin bagi pihak PIBG ingin melapaskan ucapan terima kasih kepada pihak pengetua dan juga pentadbir serta jawatankuasa pesaran pengetua yang telah pun memberikan ruang kepada saya mewakili PIBG untuk menyampaikan sedikit ucapan dalam majlis perpisahan pengetua kita Puan Hajah Hatina Yaakob. Bagi pihak PIBG, kami amat rasa terharu lah kerana Puan Hajah Hatina sepatutnya bersara pada tahun hadapan, tetapi oleh kerana beliau ingin bersara awal, maka beliau akan menamatkan jawatannya sebagai pengetua di sekolah ini pada 1 Julai tahun 2021. Kepada Puan Hajah Hatina, saya yakin dan percaya ini adalah merupakan pilihan beliau yang terbaik, kerana mungkin beliau ingin menumpukan kepada suami, Zahiri, anak-anak dan juga semua kepada keluarganya, yang mana beliau mungkin selama ini agak sibuk dalam mentadbir, menguruskan sekolah, dan kini beliau akan bersama dengan keluarganya yang tercinta bagi meneruskan kehidupan sebagai seorang bukan lagi penyawa awam tetapi bekas penyawa awam. Bagi pihak PIBG, saya ingin merakamkan penghargaan terima kasih kepada Puan Hajah Hatina
yang telah memberikan banyak sumbangan, kerjasama serta komitmen kepada PIBG semasa saya bersama Jawatankuasa bersama NYDP mentadbir PIBG, dan beliau telah memberikan satu tanggungjawab dan kesungguhan beliau dalam melaksanakan semua program yang dibuat oleh PIBG maupun sekolah dan sebagainya. Jadi kepada Puan Hajah Hatinah, terlalu banyak jasa yang telah beliau berikan kepada sekolah ini, dan insyaAllah semasa beliau menguruskan sekolah ini, saya bagi Jawatankuasa bersama dengan kuasa PIBG sentiasa memberikan kerjasama yang terbaik kepada beliau semasa beliau mentadbir sebagai pengetua di sekolah ini. Puan Hajah Hatinah ni pada peribadi saya bukanlah saya tidak mengenali beliau. Saya mengenali beliau semasa di Sekolah Menengah Kebangsaan Malim. Beliau masih lagi menjadi guru penolong kanan haiwan murid. Waktu itu saya jadi YDP PIBG SMK Malim dan bersama-sama memasuki pertandingan 3K Pingkat Kebangsaan, dan akhirnya SMK Malim telah berjaya menjadi Johan 3K Kebangsaan yang di program yang diadakan di Sabah, Majlis Penyampaian Hadiah yang diterima oleh SMK Malim yang diwakili oleh Pengetua Abahyarham Dato' Haji Muhammad Yusof Osman. Dan Puan Hajah Hatinah adalah seorang yang bertanggungjawab waktu itu dalam menguruskan 3K ini pagi, petang, siang, malam, dan beliau adalah cukup kuat bekerja dan komitmen yang cukup tinggi, dan akhirnya kita berjaya sebagai pemenang 3K Kebangsaan waktu tu tahun 2005 tak salah saya. Dan di sini saya berjumpa beliau sekali lagi. Sebelum ni beliau di Sadar Khatijah, Tun Perak, dan saya berjumpa di SMK Sultan Muhammad. Dan kali ini dia sebagai pengetua dan saya sebagai yang dipertua PIBG. Dan saya ingin maklumkan bahawa saya tidak ada masalah apa-apa dengan beliau, dan saya amat gembira bekerjasama dengan beliau, dan saya yakin bahawa sebagai pengetua yang meneraji sekolah agama yang ramai daripada pelajaran tingkatan 1 sampai 5 lelaki dan hanya tingkatan 6 bawah 6 atas ada perempuan, sudah tentu beliau menghadapi banyak segala dugaan cabaran dalam menguruskan sekolah ini. Dan saya tengok beliau adalah satu pengetua yang cukup tinggi komitmen dia, dan beliau masih suka menyebut dirinya sebagai bonda, dan beliau masih ataupun beliau saya tengok dapat memberikan segala tunjuk ajar dan memberikan segala nasihat untuk perbaiki sasar diri di segi disiplin dan juga untuk pencapaian akademik di sekolah ini pada pelajar-pelajar lelaki. Dan saya tidak ada masalah dan malahan menyokong usaha murni beliau ini, dan kita amat rasa kehilangan seorang pengetua cemerlang, pengetua perempuan yang begitu gigih dalam menguruskan sekolah agama yang rata-ratanya pelajarnya ada di kalangan pelajar lelaki, hampir 90%. Dan kepada Puan Hajah Hatinah, bagi pihak PIBG ingin saya bersama kawan-kawan merakamkan penghargaan terima kasih dan selamat bersara kepada beliau. Dan saya melihat bahawa dalam untuk beliau bersara pada tahun 2021 ini, beliau telah meninggalkan dua yang saya nampak. Yang pertamanya, beliau telah meninggalkan satu amanah dan untuk kita PIBG untuk menguruskan pembinaan tambahan surau dua tingkat di Sultan Muhammad yang bernilai 1.7 juta. Dan insyaAllah saya akan pikul amanah ini untuk kita laksanakan. InsyaAllah mudah-mudahan tahun depan sebelum puasa kita akan dapat terbinanya surau yang berharga RM 1.7 juta. Dan PIBG telah pun diberi tanggungjawab sebagai pengerusi bersama alumni dan juga bersama dengan guru-guru dan pentadbir di sekolah ini. Yang kedua, saya juga ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada beliau kerana keputusan SPM tahun 2020 telah melakarkan satu grade peratus sekolah yang baik, mana 2.92 kalau tak silap saya. Dan ini adalah satu angka yang bagus. Dulu kita ada berada dalam 3 siri, sekarang ini kita berada 2 siri, dan insyaAllah PIBG akan membantu siapa saja peneraju sekolah ini memastikan bahawa grade peratus sekolah akan lebih baik lagi pada tahun 2021 dan seterusnya, walaupun kita menghadapi
pandemik COVID-19 ini, tetapi semangat guru, semangat semua warga sekolah tidak mudah luntur dan masih bekerja kuat untuk pastikan bahawa anak-anak mempunyai kejayaan yang cemerlang dalam SPM dan juga STPM yang akan datang ini. Jadi kepada Puan Haji Atina, selamat bersara, dan kami bagi pihak-pihak BG ingin memohon ampun dan maaf kalau ada kesilapan, kalau ada tugas tanggungjawab yang tidak dapat kami laksana dengan baik, dan kami mohon ampun dan maaf. Dan insyaAllah kita akan menerajui menerajui pihak BG ini dengan baik dan membantu siapa sahaja yang akan menerajui sekolah ini sebagai pengetua, dan kami berjanji akan memberikan komitmen yang baik seperti mana kita berikan kepada Puan Haji Hatina, ataupun lebih baik daripada itu saja. Dan saya bagi pihak seluruh warga PIBG, beberapa semua mengucapkan selamat bersara kepada beliau. Semoga Allah sentiasa memberikan keramatan, kesihatan kepada beliau bersama dengan keluarga yang tersayang. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, apa khabar warga As-Sultan yang saya kasihi dan saya hormati sekalian. Saya doakan kalian berada dalam keadaan yang sihat, sentiasa dilindungi oleh Allah dan beroleh rahmat Allah insyaAllah, dan jauh daripada wabak COVID-19 yang sedang melanda pada ketika ini. Di kesempatan ini saya pertama sekali ingin merakamkan ucapan tahniah kepada pihak sekolah, khususnya jawatankuasa yang telah berusaha mengadakan majlis meraikan persaraan pengetua kalian, iaitu Puan Haji Hatina binti Yaakob. Walaupun dalam keadaan kita PKP tidak dapat bersemuka, tapi alhamdulillah ya, tuan-tuan telah laksanakan secara maya di mana yang kita adakan ini. Tahniah dan syabas kepada kalian. Dan saya ambil kesempatan juga untuk mengucapkan terima kasihlah kepada ahli jawatankuasa yang memberi ruang kepada saya untuk sedikit perkongsian sempena majlis persaraan Puan Hatina binti Yaakob yang diadakan secara maya pada hari ini. Untuk pengetahuan sahabat-sahabat, tuan-tuan, warga As-Sultan, Puan Hatina ni tidaklah asing kepada saya, kerana saya mula mengenali beliau walaupun tidak secara rapat sejak tahun 80-an, iaitu ketika itu kami sama-sama menuntut di Akademi Islam Universiti Malaya. Cuma beliau adalah senior saya, saya junior. Ya. Mungkin beliau tidak kenal saya pada ketika itu, tapi sebagai junior kita kenal, senior-senior kita, walaupun tidak rapat. Dan kebetulan ditakdirkan beliau pula berkahwin dengan Al-Fadhil Ustaz Hairi bin Tamam. Hairi bin Tamam ni, Ustaz Hairi ni senior yang agak rapat jugalah dengan saya semasa di Universiti Malaya ketika itu. Dan kemudiannya ditakdirkan pula oleh Allah Subhanahu Wa Taala kami bertemu sekali lagi, iaitu apabila tamat pembelajaran di Universiti Malaya, Ustazah Hatina bersama dengan Ustaz Hairi dipostingkan ke Negeri Melaka, dan saya selepas daripada itu tamat Universiti Malaya, saya membuat KPLI, dan juga selepas tamat KPLI ditempatkan, dipostingkan ke Negeri Melaka. Jadi kami bertemu sekali lagi, dan bermula daripada saat itulah hubungan kami ini agak rapat lah, kerana saya menjadikan suami beliau, iaitu Tuan Haji ataupun Ustaz Khairi bin Tam ini sebagai mentor saya lah, kerana dia dahulu berada di Negeri Melaka, dan beliau juga pada ketika itu sebagai kaki tangan sumber pendidikan Islam. Jadi dia adalah mentor saya dan hubungan kami rapatlah. Jadi untuk Ustazah Hatina ni, apa yang saya kenal beliau sebagai seorang guru, beliau seorang yang sangat dedikasi, seorang yang rajin, seorang yang bersemangat, dan ada sifat-sifat keibuan lah dengan anak-anak pelajar yang dididik oleh beliau. Sebab itu tidak hairanlah beliau ni sangat digemari, disukai dan disayangi oleh anak-anak pelajar, ya, daripada mula beliau mengajar sehinggalah ke saat ini, saya penuh yakin. Beliau ni, dalam diri beliau tu memang ada, ya, ada ciri-ciri ataupun daya kepimpinan, memang sedia ada, gifted lah orang kata kan,
Jadi atas kekuatan yang ada itu telah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, beliau meniti daripada satu perjawatan ke satu perjawatan dan akhirnya beliau telah diberi amanah untuk menjadi pengetua di beberapa buah sekolah. Saya ingat saya bermula dengan sekolah menengah kebangsaan agama MUA, tak silap saya lah. Selepas itu kita panggil semula beliau balik ke negeri Melaka menjadi pengetua di SMA Sayyidah Kharijah, SMKA Tun Perak dan berakhir di SMKA Sultan Muhammad. Sebagai seorang pengetua, sebagai seorang pemimpin, saya melihat beliau seorang yang mempunyai daya kepimpinan yang sangat baik. Ya? Seorang yang bertanggungjawab, mempunyai sifat sabar, tabah yang sangat tinggi. Ya? Dan ada ciri-ciri instructional leadership yang sangat tinggi lah. Ya? Sebab itulah di mana saja beliau berada sebagai seorang pengetua, beliau telah menerapkan ciri ini dalam kepimpinan beliau dan beliau mampu membawa warga sekolah untuk sama-sama bekerja secara kuat, secara strategis untuk meningkatkan kecemerlangan sekolah, ya, termasuklah sampai ke peringkat ini. Dan saya sangat orang kata terujalah beliau walaupun diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada ketika beliau menjadi pengetua pemimpin di sekolah ini, ya, anak beliau tidak sihat, kemudian diuji sekali lagi suami beliau tidak sihat, tetapi masih mampu untuk mengharungi ujian ini dengan baik, menguruskan keluarga dengan baik dan dalam masa yang sama dapat menguruskan pengurusan pentadbiran di sekolah juga dengan baik dan membuahkan hasil. Jadi inilah di antara keistimewaan yang ada pada Puan Hajah Hatinah binti Yaakob ini. Dan bagi saya tidak ada tolak bandinglah kepimpinan beliau. Memanglah di dalam kita memimpin tu adalah orang kata di sana sini sedikit ya kekurangan, kelemahan dan sebagainya, tetapi beliau tidak malu untuk berjumpa dengan saya khususnya dan juga dengan pengarah untuk meluahkan dan juga meminta pandangan bagaimana untuk mengatasi isu-isu yang ada di sekolah. Nah, ini juga satu contoh ataupun satu ciri yang baiklah sebagai seorang pemimpin, sebab kita tidak tahu semua perkara dan beliau faham situasi ini, perkara ini, dan beliau selalu merujuk dengan saya untuk mendapatkan pandangan dan sebagainya. Dan saya sendiri pun ya banyak juga bertanya dengan beliau kerana beliau banyak pengalaman di dalam memimpin mentadbir ini dan beliau juga banyak memberikan idea-idea yang baiklah kepada kami di sektor pendidikan Islam bagaimana untuk menggerakkan pendidikan Islam termasuk sekolah-sekolah aliran agama di Negeri Melaka ini bagi memastikan sekolah-sekolah agama ini menjadi peneraju kecemerlangan pendidikan di Negeri Melaka ini. Jadi bagi pihak sektor pendidikan Islam khususnya dan Jabatan Pendidikan Negeri Melaka, saya merakamkan ucapan terima kasih, penghargaan terima kasih yang tidak terhingga kepada beliau di atas usaha-usaha yang telah beliau buat di semua sekolah yang beliau diberi tanggungjawab sebagai pengetua dan begitu juga sebelum itu sebagai guru biasa, beliau telah memajukan pendidikan negeri Melaka ini. Jadi alhamdulillah syukur kepada Allah kerana beliau sampai ke penghujung perkhidmatan beliau walaupun secara optional, tetapi beliau berjaya menamatkan perkhidmatan ini dalam suasana yang bagi saya sangat cemerlang lah. Walaupun di penghujung perkhidmatan beliau terus diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan keadaan anak yang tidak sihat, ya. Tetapi alhamdulillah berkat kesabaran, ketabahan dan keyakinan beliau bahawa apa saja yang datang itu adalah ujian Allah. Ujian Allah itu untuk mematangkan kita lagi. Jadi tahniah dan syabas kepada Ustazah Hatinah. Saya sekali lagi mengucapkan selamat bersara. InsyaAllah selepas ini kami serahkan balik Ustazah kepada keluarga Ustazah, kepada suami dan anak-anak, dan ruang untuk menguruskan keluarga lebih luas kepada Ustazah. Selamat bersara, selamat berbahagia bersama dengan keluarga. Semoga kehidupan Ustazah dan keluarga terus dilimpahi rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Rabbi sahli sadri wa yassir li amri
wahlun uqdatan min lisani afqahu qawli. Di kesempatan ini saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada SMKE Sultan Muhammad yang telah memberi peluang untuk saya mengucapkan sepatah dua kata di atas persaraan Puan Hartina binti Yaakob, Pengetua SMKE Sultan Muhammad yang akan menamatkan perkhidmatan beliau pada hujung bulan ini. Sebenarnya saya baru mengenali Puan Hartina binti Yaakob apabila saya mengunjungi dan membuat lawatan rasmi di sekolah SMKE Syarifah Rajah pada tahun 2016. Dalam pertemuan tersebut, kami bertukar-tukar fikiran dan berbincang mengenai ada tujuh sekolah SMKE Syarifah Rajah. Beliau ketika itu adalah fikir pentadbiran. Hasil daripada perbualan dan perbincangan kami, saya nampak beliau seorang yang bekerja kuat. Bersama-sama dengan kepimpinan Syarifah Rajah ketika itu. Dalam perbuatan itu juga, barulah saya mendapat tahu beliau ini sebenarnya adalah jiran sebelah kampung saya di Pahang. Rupa-rupanya kami dipertemukan di Melaka. Walaupun sebenarnya kami tinggal bersebelah kampung saja, iaitu di Temeloh. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, Puan Hartina ini ialah seorang yang berpengalaman dan telah berada di SMKE Syarifah Rajah sekian lama dan menjawat jawatan fikir pentadbiran yang mempunyai pengalaman mengelola sebuah sekolah yang berprestasi tinggi, unggul dan merupakan salah satu daripada sekolah-sekolah di bawah bahagian pengurusan pentadbiran bahagian Mendikat Islam iaitu SMKE. Hasil daripada pengalaman yang beliau miliki sudah tentu menjadikan beliau seorang yang matang dan boleh mengurus sekolah dengan baik. Saya terfikir pada ketika pertemuan itu ingin menjadikan beliau sebagai pengetua di bawah sekolah pentadbiran bahagian Pendidikan Islam. Melihat daripada pengalaman-pengalaman beliau dan juga idea-idea beliau itu. Bila saya balik ke ofis, saya bertanya kepada pegawai yang menguruskan pelantikan pengetua. Beliau menyatakan bahawa Puan Hartina telah memiliki MPQEL yang mana jil kelayakan ini mewajarkan beliau boleh dilantik sebagai pengetua. Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT, pada ketika itu ada kekosongan di SMKE Tun Perak. Lalu BPI menghantar permohonan kepada BPSM untuk mengesyorkan Puan Hartina dilantik sebagai pengetua di SMKE Tun Perak. Alhamdulillah, pada 19 hari bulan 4 2016, beliau telah dilantik sebagai pengetua di SMKE Tun Perak dan beliau telah menunjukkan ciri-ciri kecemerlangan dalam pengurusan di SMKE Tun Perak. Dan sudah tentu pengalaman yang beliau timpa, yang beliau lalui di SMKE Syarifah Rajah telah digunakan sepenuhnya untuk menjadikan SMKE Tun Perak berada pada tahap yang cemerlang. Setelah setahun lebih beliau berada di situ, iaitu pada 30 hari bulan 6 2018, beliau telah ditukarkan di SMKE Sultan Muhammad. Dan pengalaman-pengalaman yang beliau lalui sebagai pengetua di SMKE Tun Perak telah dilaksanakan dengan penambahan beberapa lagi inisiatif-inisiatif yang baru sejajar dengan murid-murid yang berada di SMKE Sultan Muhammad. Memang ada perbezaan kerana Tun Perak muridnya terdiri pada perempuan dan lelaki. Di SMKE Sultan Muhammad semua lelaki kecuali tingkatan 6. Sudah tentu dari segi pengurusan perlu berubah. Dan beliau telah dapat membuat pengubahsuaian untuk menjadikan SMKE Sultan Muhammad lebih cemerlang. Apa yang saya tertarik dengan inisiatif yang telah beliau laksanakan yang merupakan isu yang telah berlaku lama di SMKE Sultan Muhammad
yaitu penempatan pelajar-pelajar tingkatan 6. Manakan tidak, SMKE Sultan Muhammad adalah sekolah lelaki. Manakala murid tingkatan 6 terdiri pada lelaki dan perempuan. Untuk meletakkan murid perempuan berada di asrama tentu tidak wajar. Dan sebelum kehadiran beliau, murid-murid tingkatan 6 berada di luar sekolah, di luar asrama. Iaitu mereka menyewa di rumah-rumah penempatan di sekitar sekolah. Jadi bila beliau datang ke sekolah berkenaan, beliau melihat bahawa ada satu usaha yang perlu dilakukan untuk menempatkan murid-murid perempuan khususnya di dalam sekolah, iaitu di asrama. Dan apa yang beliau buat, kebetulan saya melawat sekolah beberapa bulan setelah beliau menjadi pengetua di SMK Tun Perak, ialah beliau telah mengubah suai bangunan yang telah digunakan sebagai asrama perempuan. Dan usaha itu saya nampak telah berjaya. Dan beliau telah tunjukkan kepada saya dalam lawatan saya ke sekolah berkenaan. Dan saya nampak ini satu idea yang bagus yang telah menyelesaikan isu yang membangkit lama sebelum ini. Dan itulah pengalaman yang beliau ada, inisiatif yang beliau lakukan. Dia telah merubah daripada keadaan yang menjadi isu sebelum ini kepada satu penyelesaian yang amat dinamik. Beliau memang seorang yang pengetua yang hebat, dan beliau juga telah dapat mencorakkan pentadbiran di SMKE Sultan Muhammad ke arah yang lebih cemerlang. Dan prestasi murid-murid dalam peperiksaan yang lalu juga telah menunjukkan peningkatan daripada GPS 3 kepada GPS 2. Tahniah sekali lagi kepada Puan Hartina binti Yaakob yang akan menamatkan perkhidmatan dalam perkhidmatan kerajaan pada hujung Jun ini, insyaAllah. Saya bagi pihak Bahagian Pendidikan Islam dan seluruh warga SMKE mengucapkan selamat bersara, sihat selalu dan berbahagia bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada isteriku yang tersayang, Hatina binti Yaakob, saya mengucapkan selamat bersara dan meneruskan kehidupan ini dengan lebih bahagia, insyaAllah. Selamat panjang umur dan semoga pengurah rezeki, dan selamat insyaAllah di dunia dan akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kepada umiku yang tersayang, yang dikasihi, yang disayangi, yang akan menyambut hari persaraan pada hari ini, sesungguhnya jasa umi kepada masyarakat, kepada anak didik terlalu banyak. Semoga dengan semua usaha, dengan semua perkara-perkara pekerjaan yang umi telah lakukan pada puluhan tahun, diganjari oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan semoga selepas ini umi akan menjadi seorang ibu, seorang mama dan seorang umi yang hebat di dalam keluarga secara full time, dan dapat bergembira bersama anak-anak, cucu di rumah. Dan moga-moga Allah SWT memberikan kegembiraan, kejayaan, kesihatan dan rahmat di dalam keluarga kita. Salam sayang daripada Aput. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat umi tersayang, Amil mengucapkan selamat bersara buat Bonda Hatina Yaakob pada hari ini yang akan bersara. Sesungguhnya jasa dan pengorbanan umi dalam mendidik, membesarkan anak bangsa sangat banyak kepada kami semua. Moga Allah dapat membalas segala jasa dan pengorbanan umi dalam mendidik kami semua. Dan mudah-mudahan umi terus ceria, terus sehat, terus gembira bersama dengan anak-anak
bersama dengan keluarga yang tersayang. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah memberkati segala usaha dan pengembangan Umi selama ini. Terima kasih Umi. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Saya mengucapkan selamat bersara kepada Puan Hatina binti Yaakob, Umi yang tercinta, Umi yang tersayang, dan dinoakan semoga ceria-ceria selalu selepas pensyen ini, dimurahkan rezeki, diberikan kesihatan yang baik dan sentiasa dalam redha Allah SWT. Terima kasih Umi kerana telah lebih 30 tahun mendidik anak bangsa, dan semoga amal itu diredai oleh Allah SWT. Terima kasih Umi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bersara buat Puan Hatina binti Yaakob. Nawa doakan semoga Umi terus dimurahkan rezeki, terus dipermudahkan segala urusan, okay? Dan banyak-banyak terima kasih kerana dapat mendidik anak bangsa selama 30 tahun ni. Dan alhamdulillah, daripada didikan itu, kita dapat pelajaran, banyak ilmuan tu untuk menjadi seorang yang lebih baik. Jadi buat Umi yang tersayang, insyaAllah bila Umi dah pencen, okay, dan segala penat lelah selama 30 tahun lebih Umi berkecimpung di dalam bidang perguruan, alhamdulillah, so masanya sudah tiba untuk Umi bersara. Dan nak doakan semoga Umi dapat menguruskan kewangan dengan baik bila kewangan tu dah masuk nanti, sangat banyak, alhamdulillah. Dan nak doakan semoga Umi sentiasa bersama dengan Abah. Sekarang ni dua-dua dah pencen, dua-dua berada di rumah, so dapat menjalani kehidupan dengan sebaiknya, kehidupan yang bahagia, insyaAllah. Dan nawa doakan, dan kita doakan semoga keluarga kita sentiasa bahagia dan di bawah lindungan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, itu saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Saya anak keempat. Saya anak ketujuh. Saya anak kelapan. Okey, ucapkan selamat bersara Umi. Moga lepas bersara ni duit yang diperolehi berjimatlah berbelanja ya Umi. Ini yang marah lepas ni kau rumah. Umi dapat exercise lebih banyak lagi duduk-duduk di rumah. Dan jangan boring melainkan dengan kami semua. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mengambil kesempatan di sini ingin mengucapkan selamat bersara kepada Pengtua SMKA Sultan Muhammad Puan Hajah Hardina binti Haji Yaakob. Dan saya ucapkan semoga berbahagia dan juga berada dalam kehidupan persaraan dengan penuh ceria bersama suami dan keluarga. Tahniah dan syabas kerana telah memberikan perkhidmatan yang cemerlang di bidang pendidikan sepanjang perkhidmatan Tuan Puan Hajah. Sekian ikhlas daripada saya, Ustaz Abdul Latif, Matan Pensyarah Pendidikan Islam, Kolej Matrikulasi Melaka. Bye-bye. Selamat bersara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bersara sahabatku.
Wan Haja Hatina binti Haji Yaakob. Semoga sentiasa sihat dan berbahagia di samping keluarga tercinta. Terimalah serangkap pantun. Pagi-pagi minum air sarbat, sarbat diminum bersama naibat. Selamat bersara wahai sahabat. Moga sentiasa sihat walafiat. Sekian, selamat bersara. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Rabbi surahli sadri yasili amri walau kedatan bilisani yafqahu qawli. Saya Zakaria bin Ismail, pengetua Sekolah Menengah Arab Jain Ash-Shakirin, Selandar, ingin merakamkan jutaan terima kasih kerana diberi peluang untuk bersama meraihkan majlis persaraan Puan Hajah Hatina binti Yaakob. Pada hemat saya, beliau merupakan seorang pendidik yang berjiwa besar. Beliau sentiasa ingin memberi nasihat dan memberi tunjuk ajar kepada pemimpin-pemimpin pelapis yang akan mewarnai dunia pendidikan. Sepanjang saya berkhidmat dengan beliau, banyak pengalaman, banyak nasihat dan tunjuk ajar yang beliau bentuk pada diri saya. Dan Alhamdulillah, saya rasa bersyukur dengan pencapaian keputusan perpisahan SPM 2020 dan perpisahan STAM 2020 di sekolah saya. Saya telah berjanji untuk memberi satu hadiah yang baik sebelum beliau bersara dengan melonjakkan GPS di sekolah saya. Alhamdulillah, pada tahun 2020, dua perpisahan besar, SPM dan STAM, merupakan pencapaian 5 tahun terbaik untuk tahun 2020 dan menyumbang kepada pencapaian yang cemerlang di daerah Jasin, khususnya dalam negeri Melaka Amat. Dan inilah satu janji yang saya kota dan tunaikan sebagai hadiah sebelum beliau bersara. Beliau sentiasa mengingatkan kepada saya supaya sentiasa menjadikan setiap isu sebagai satu cabaran untuk melonjak kepada yang lebih baik. Jangan jadikan isu sebagai suatu masalah untuk tidak meneruskan perjuangan. Pada saya, beliau mempunyai semangat kental yang tinggi. Apabila sesuatu perkara menimbulkan masalah, jangan jadikan ia masalah. Tapi jadikan ia sebagai satu cabaran untuk kita sama-sama menyelesaikan. Pada saya, beliau merupakan mentor, sifu saya. Tempat saya membuat rujukan. Dan ternyata sepanjang saya berkhidmat dengan beliau, ketika saya jatuh, beliau hulurkan tangan. Ketika saya resah, beliau datang memberi kegembiraan. Dan banyak waktu saya bersama dengan beliau, perkara yang beliau selalu tekankan ialah sentiasa mempamerkan kepimpinan yang terpuji supaya kita dilihat orang, senang didampingi dan mudah untuk orang memberi sokongan dan kerjasama. Inilah yang saya praktikan ketika saya memimpin Sekolah Menengah Agama Jaim Ash-Shakiri. Alhamdulillah, sekolah saya menampakkan kejayaan dan ini pada saya bukan kerja saya bersendirian dan pada saya ianya merupakan satu suntikan semangat yang diberikan kepada saya sepanjang saya mengenali beliau. Dan di akhir kalam saya mengucapkan ribuan terima kasih dan saya doakan beliau boleh kebahagiaan bersama suami dan anak-anak serta isi keluarga tercinta yang beliau mempunyai ruang masa untuk beribadat kepada Allah bagi mencari bekal bertemu dengan Allah SWT. Dan saya harapkan semoga beliau sentiasa dikurniakan rezeki yang melimpah ruah sama ada dalam bentuk material, kesihatan, keluarga dan rahmat seisi keluarga. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jasamu dikenang, budimu tak terbilang, semangatmu dijulang.
raut wajah penuh ketenangan, tidak terkalam kasih dijunjung. Jasamu puan tetap dikenang, budimu pula tetap disanjung. Tanggal 2 Julai 1962 merupakan detik kelahiran beliau bertempat di Felda Bukit Mendi, Triang, Pahang. Beliau merupakan cahaya mata kedua daripada 6 orang adik-beradik bagi tambatan hati pasangan bahagia Haji Yaakob bin Haji Ayub dan Hajah Rahijah binti Haji Zin. Beliau telah menerima pendidikan awal pada tahun 1969 hingga 1971 di Sekolah Kebangsaan Tambun Tulang Arau Perlis, bermula dari darjah 1 hingga darjah 3 sebelum bertukar ke Sekolah Kebangsaan Felda Bukit Mendi Triang Pahang untuk darjah 4 hingga darjah 6 pada tahun 1971 hingga 1973. Meneruskan persekolahan di peringkat menengah, beliau bersekolah pula di Sekolah Menengah Agama Al-Khairiyah Temerloh Pahang sehingga tingkatan 5. Pendidikan pada peringkat pra-universiti pula bermula pada tahun 1980 sehingga 1981 di Ma'ahad Muhammadi, Kota Baru, Kelantan. Pengalamannya ini telah memberi 1001 kenangan dalam zaman kanak-kanak dan remaja yang mendidiknya sebelum menjadi dewasa. Tuah ayam nampak di kaki, tuah manusia siapa yang tahu. Sebaik sahaja menamatkan alam persekolahan, beliau terus mendapat tawaran ke pengajian tinggi di Universiti Melaya bermula tahun 1982 hingga 1987 dalam bidang pendidikan Islam. Pertemuan ikatan hati dengan si jejaka, Tuan Haji Muhammad Hairi bin Tamam, termeterailah ikatan hati pasangan sejoli ini pada November 1986. Mengecapi bahagia hasil perkongsian hidup, beliau dikurniakan dengan 9 orang cahaya mata, 7 orang putera dan 2 orang puteri. Profesyen beliau sebagai guru bermula pada tahun 1987 sebagai guru sandaran terlatih di Sekolah Menengah Vokasional Melaka Tengah. Pada tahun yang sama, beliau berhijrah pula ke Sekolah Menengah Datuk Abdul Rahman Yaakob, Merlimau. Bakti mendidik anak bangsa diteruskan lagi di Sekolah Menengah Dan Anum pada tahun 1991. Setelah 2 tahun menabur bakti di Sekolah Menengah Dan Anum, beliau kembali semula berkhidmat di Sekolah Menengah Datuk Abdul Rahman Yaakob, Merlimau. Seterusnya di Sekolah Menengah Air Molek pada tahun 1995. Di sinilah segala-galanya bermula. Kerana bakat kepimpinannya, beliau telah menyandang jawatan sebagai guru kanan bidang kemanusiaan selama 3 tahun. Berbekalkan wawasan yang cukup tinggi, beliau dilantik pula sebagai guru penolong kanan hal ehwal murid di Sekolah Menengah Kebangsaan Malin selama 7 tahun bermula tahun 2000. Bakti kepimpinan beliau dicurahkan pula di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Syarifah Ruziah pada tahun 2007 sebagai guru penolong kanan pentadbiran. Benarlah kata peribahasa, tak tumbuh tak melata. Kalau tak sungguh, orang tak kata, telah membuktikan kredibilitinya. Pada tahun 2014, beliau telah dilantik sebagai pengetua di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Ma'ahad Mua. Setelah menggalas tanggungjawab sebagai seorang pengetua selama 2 tahun di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Ma'ahad Mua, beliau terus melakar kepimpinan di Sekolah Menengah Agama Sayyidatina Khadijah dan berpindah ke Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Tun Perak. Tanggal tahun 2017 merupakan tahun keramat Bumi Asultan menerima kehadiran pengetua yang berwibawa ini. Pengetua yang berpegang pada prinsip lakukan tanggungjawab dengan penuh amanah, berfikiran positif, sabar, tekun dan sentiasa inginkan kecemerlangan telah menyumbang pelbagai sumbangan sepanjang beliau berkhidmat di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Sultan Muhammad.
Antaranya ialah beliau telah meletakkan hala tuju sekolah menjadi sekolah kecemerlangan Band 1 pada tahun 2022. Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Sultan Muhammad juga dikenali dengan tagline baharu hasil cetusan beliau, iaitu Muafakat Membawa Berkat dan We Love As-Sultan. Berpengalaman juga sebagai pembentang kertas kerja dalam program International Seminar on Religious School Management di Intec, Kemboja pada Julai 2019 dan galakan yang jitu dalam bidang inovasi dan kajian STEM turut membuahkan hasil kejayaan pelajar As-Sultan di peringkat antarabangsa. Di bawah pimpinan beliau sebagai pengetua dan pemuafakatan semua pihak membuahkan hasil Grade Purata Sekolah Terbaik dalam peperiksaan SPM tahun 2020, iaitu 2.92. Sepanjang perkhidmatan, beliau merupakan seorang yang berlemah lembut, mudah mesra dan berdedikasi. Namun, dalam kelembutan ada ketegasan ketika menangani kerenah pelajar. Gaya penampilannya yang sederhana sering menjadi idola rakan sejawatan dan anak didiknya. Pengetua yang mudah mesra ini pasti meninggalkan kesan rindu di hati rakan sejawat dan pelajar. Beliau sentiasa ikhlas menjalankan tugasnya dan tidak pernah lokek berkongsi ilmu dan wang ringgit. Banyak masanya dihabiskan dengan mengabdikan diri pada tugasnya sebagai seorang guru. Sesungguhnya, telah banyak jasa dan bakti yang beliau tinggalkan. Dan benar kata pepatah, patah tumbuh hilang berganti, tapi takkan sama dengan yang pergi. Sama-samalah kita berdoa semoga beliau terus berbahagia dalam menjalani kehidupan baharu selepas ini, iaitu alam pesaraan beliau. Moga berbahagia di alam pesara, insya-Allah. Bunga yang kembang pasti akan layu, namun hati bukan seperti itu. Terima kasih, Bonda Hajah Hatina binti Haji Yaakob.
wahai bunda, pembina negara bangsa, dengan ilmu dan perasaan kasih, walau sedetik cuma bersama. Ianya amat mahal untuk dinilai, bicara bunda bak tinta di jiwa kami. Menguntung senyuman bunda, membunga di hati kami. Duhai bunda, kau nyalakan arahan wanan murni, dengan tekad nan suci, mengunung harapan cita kami. Teguranmu pasti membina kami, ajaranmu pasti kami teladani, jasamu pasti kami sanjungi. Duhai bunda, sudah bermusim kita bersama di sini, banyak cerita yang kita kongsi, hingga kenal hati dan budi. Sebak dan sayu nak ditinggalkan pergi, namun jangan tangisi perpisahan ini, kerana kami di sini tak akan pernah melupakan dirimu. Duhai bunda, kini sudah di penghujung kerjayamu, namun tak bererti sebuah pengakhiran. Ilmu yang disampaikan terus jadi amalan. Moga anak didik dan yang bunda sayangi menjadi insan. Ketahuilah duhai bunda, perpisahan ini amat memeritkan. Dirimu akan kami rindui. Semoga tautan kasih kita akan kekal di sini, menjadi selingkar kenangan bersama bunda. Selaut kasih, selangit kasturi, seharum setanggi, senjambak bunga. Nadiku berdenyut merdu, kembali
merangkai butir cinta. Garis tangan tergambar, tak bisa aku menentang. Sujud syukur padamu atas segala cinta. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam pendidikan berkualiti insan terdidik negara sejahtera. Salam muafakat membawa berkat.
Salam SMKI Sultan Muhammad mencapai Sekolah Kecemerlangan Band 1 pada tahun 2022. Yang berusaha barisan sahabat-sahabat penolong kanan, barisan sahabat-sahabat JKMP, barisan sahabat-sahabat guru, asutan yang didedikasi lagi cemerlang, YDP PIBG dan tim AJK PIBG, kaki tangan sokongan, seterusnya anak-anak asutan, tuan-tuan, ibu bapa, warga asutan yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah, saya bersyukur pada Allah SWT. Hari ini saya dapat untuk berbicara bersama tuan-tuan dan puan-puan melalui alam maya sahaja. Terima kasih kerana memberikan peluang ini kepada saya, dan terima kasih kerana menganjurkan majlis persaraan saya secara maya. Saya sangat-sangat menghargainya dan akan sentiasa saya kenang sehingga ke akhir hayat. Guru-guru yang saya kasihi serta anak-anak, tuan-tuan dan puan-puan, saya memulakan tugas sebagai seorang guru pada 8 hari bulan 6 pada tahun 1987. Dan sekolah pertama saya adalah Sekolah Menengah Vocational Melaka Tengah. Kemudian saya meniti kerjaya dengan menjadi ketua bidang, menjadi penolong kanan HEM, menjadi penolong kanan penolong kanan satu di SMK Syarifuddin, dan akhirnya saya ditawarkan untuk menjadi pengetua pada 30 hari bulan April 2014. Maafkan saya, 30 Jun 2014. Dengan sekolah pertama saya adalah SMK Ma'ahad Mua. Sekolah kedua SMA As-Sayyidah Khadijah. Sekolah ketiga SMK Tun Perak. Dan sekolah yang keempat adalah SMK Sultan Muhammad. Jadi pada tanggal 17/11/2017 saya memulakan tugas di SMK Sultan Muhammad. Saya sangat bersyukur pada Allah kerana dalam ujian yang Allah berikan kepada saya dan dalam kesempatan ini saya dapat kenikmatan. Walaupun saya diuji, tetapi saya dapat kenikmatan, iaitu saya bertugas di satu tempat yang sangat selesa, di mana saya tinggal di sini, di rumah pengetua SMK Sultan Muhammad, dan saya bertugas di SMK Sultan Muhammad. Jadi sudah pastilah saya kena buat sesuatu selari dengan prinsip saya, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Saya cuba akan melaksanakan setiap amanah yang diberikan dengan sebaiknya. Alhamdulillah, apa yang saya laksanakan di Sultan Muhammad, saya meletakkan satu hala tuju untuk menjadi sekolah kecemerlangan band 1. Band 1 seperti jenama nombor 1 lah. Dan seterusnya, saya gabungkan dengan tagline We Love Asutan. Sayangkan Sultan, sayangkan sekolah ini, sayangkan dengan sepenuh hati, dengan amalan muafakat membawa berkat. Jadi daripada situlah saya memulakan gerak kerja dengan mengatur perancangan strategik, disusuli dengan perancangan taktika dan perancangan operasi pada semua bidang, bersama dengan guru-guru, bersama dengan kaki tangan sokongan, bersama dengan PIBG, bersama dengan NGO-NGO, alumni, pemegang taruh dalam istilah TS25. Dan saya sungguh bertuah kerana mendapat satu respon yang positif daripada semua pihak. Dan impaknya, kita boleh nampak dalam pencapaian asutan untuk kualiti sekolah
sekolah kita telah berada di tahap yang membanggakan dengan pencapaian-pencapaian setiap tahun dalam bidang-bidang yang berkaitan, sama ada pengurusan, sama ada akademik, hadapan murid. Alhamdulillah, kejayaan-kejayaan ini adalah kejayaan-kejayaan kita bersama. Bukan kejayaan peribadi, tetapi adalah kejayaan kita semua yang telah pun berusaha bersungguh-sungguh, meluangkan masa, memberikan komitmen yang tinggi sehingga kita mendapat anugerah setiap tahun dalam pelbagai bidang dan juga di peringkat antarabangsa. Pada anak-anak asutan, teruskan. Pada guru-guru asutan, teruskan untuk kecemerlangan ini. Julanglah nama asutan supaya martabat SMK Sultan Muhammad akan sentiasa dilihat oleh masyarakat luar adalah sebagai sekolah yang cemerlang, sekolah yang akan melahirkan para ulama, sekolah yang akan melahirkan para-para ilmuwan yang terbilang di suatu hari nanti. Pada ibu, pada PIBG, kepada jawatankuasa PIBG yang diketuai oleh Dato' Hamzah, saya juga mengucapkan terima kasih banyak-banyak atas komitmen yang telah Dato' berikan dan jawatankuasa. Saya mohon maaf pada apa yang terkurang. Banyak perancangan-perancangan yang kita telah rancang, tetapi pelaksanaan itu ada yang dapat kita lakukan dan ada yang kita akan bawa ke depan. Jadi teruskanlah bersama dengan kepimpinan yang baru. Mudah-mudahan asutan akan terus cemerlang di bawah pimpinan Datuk. Begitu juga kepada semua, sekali lagi saya mohon maaf banyak-banyak atas kekilafan saya. Kepada guru-guru, kepada guru-gurulah dan juga staf sokonganlah, jika ada apa-apa yang telah saya lakukan yang menggores hati tuan-tuan dan puan-puan selama saya berada di SMK Sultan Muhammad. Yakinlah apa yang saya lakukan adalah sebagai yang telah diamanahkan menjadi ketua kepada tuan-tuan dan puan-puan, dan saya sendiri pun banyak kelemahan, saya akui, dan tanpa bantuan tuan-tuan dan puan-puan saya tak boleh lakukan. Sebenarnya tuan-tuanlah yang hebat. Anak-anak kita yang hebat. Warga asutan yang hebat. Dengan kekuatan kita gabungkan, menjadikan asutan termasyur. Menjadikan asutan gemilang. Dan yang paling penting adalah menjadikan sekolah kita mendapat keredaan dan rahmat daripada Allah SWT. Apa sahaja yang kita lakukan, Allah reda, Allah angkat, Allah terima amalan-amalan kita lakukan sebagai bekalan kita di hari akhirat nanti. Sekali lagi saya mohon ampun dan maaf atas tutur kata saya, atas bicara saya, perlakuan saya, halalkan makan minum saya, ahli keluarga saya, Ustaz Ahri Tamam suami saya, dan apa-apa jugalah daripada saya semua, saya mohon maaf banyak-banyak. Dan saya sekarang tinggal di Taman Seroja, Bukit Beruang. Bolehlah berkunjung, bolehlah bersama nanti selepas PKP untuk kita bersilaturahim. InsyaAllah, silaturahim kita until jannah, insyaAllah. Kepada sahabat pentadbir, saya juga mohon maaf kepada tuan-tuan dan puan-puan. Dan teruskanlah memberikan komitmen yang padu kepada kepimpinan yang baru nanti. Saya doakan asutan akan terus cemerlang, akan terus hebat, akan terus unggul. InsyaAllah menjadi jenama kerajaan nombor satu. Sekian, terimalah satu pantun daripada saya. Menggamit rindu datang kemari, rakan sepermainan masih di laman. Kenangan bersama memahat memori, tak boleh terpadam kekal berzaman. Allahu a'lam bisawab, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah. Oh.
guru, pelita ilmu, pelita hidup, engkau terunggul. Di saat engkau melebu, masihkan jasa, teruskan tabur. Bersanya pengorbananmu, tingginya keperitanmu, agar dapat aku menyebut. Terima kasih, assalamualaikum. Yang baik engkau semai-semai, yang buruk engkau jauh-jauh. Hingga kini ku mengenal malaikat ataupun dajjal. Ku perlu guru, ku perlu kau selalu, walaupun engkau jauh. Ku tambahkan ayatmu, ungkapan yang menjadikan ku manusia amat disegan. Wahai guru, ku mahu kau tahu bahwa ku tak mahu kau berlalu dariku. Namun kau tetap melangkah keluar bersara. Pergi meninggal jejak di sini. Lama dah engkau berbakti, rehatkan dirimu kini. Semua suka duka, tangis dari yang gelak, tawa bersamamu akan ku teruskan hidup membekalkan bimbingan. Hadirin, hadirat, penonton yang dirahmati Allah sekalian, berakhir sudah upacara kita pada hari ini. Majlis mengucapkan setinggi penghargaan kepada semua ahli jawatan kuasa yang bertungkul lumus menyiapkan segala yang termampu dalam keadaan yang penuh halangan dan kekangan. Anda adalah insan terbilang di kalangan yang terbaik. Buat Bonda Pengetua, kalau kerat batang gaharu, jangan sampai meluka tangan. Kalau bertemu kawan yang baru, kawan yang lama dilupa jangan. Pulang ke rumah menaiki pedati, bawa bersama buah kelapa. Jangan bonda bersedih hati, di lain masa kita berjumpa. Selamat bersara, Bonda Pengetua. Semoga sentiasa berada dalam kesihatan yang berpanjangan. Dimabulkan Allah akan doa-doa yang baik buat bonda, serta sentiasa bergembira dengan ketenangan hidup yang mendatang. Kami, Nosu Erni, Muhammad Farhan dan Syafin Nas mengucapkan selamat maju jaya kepada Bonda Pengetua. Kepada hadirin hadirat penonton sekalian, jaga diri, jaga SOP, jaga keluarga kita. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.